Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Bersama saya Hafizah Munirah Mahrab. Tumpuan berita, 8 ketua isi rumah KIR yang terlibat dalam insiden kebakaran di Jalan Pucut Kana pada 23 April lepas kini menarik nafas lega setelah menerima peruntukan lot kediaman di Kampung Lusut Lambir di Miri. Pemberian lot kediaman itu diluluskan oleh Kerajaan Sarawak selepas semakan di Pejabat Jabatan Tanah dan Survey Bahagian Miri mendapati 8 KIR tersebut adalah tersenarai dalam rekod bancian Jabatan Pengad Kuasa pada tahun 2019. Dalam hal itu, setiap KIR terbabi telah menerima surat kelulusan peruntukan lot kediaman masing-masing dalam satu majlis penyerahan yang disempurnakan oleh Timbalan Premier Sarawak Dato' Amanah Awang Tengah Liasan ketika Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri Anjuran Dewan Usahawan Bumi Putra Sarawak di UBS Cawangan Miri di Miri pada Isnin. Dato' Amanah Awang Tengah dalam ucapannya menzahirkan harapan agar setiap penerima dapat memanfaatkan lot yang diberikan di Kampung Lusut Lambir itu untuk mendirikan rumah masing-masing. Difahamkan kejadian kebakaran di Jalan Pucut Kona itu telah menjejaskan sejumlah 15 KIR yang melibatkan 70 mangsa. Sementara itu, Dato' Amar Awang Tengah berkata cadangan Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohri Tun Dato' Abang Openg untuk menubuhkan sebuah bank komersil di negeri ini akan memberi manfaat kepada perusahaan kecil dan sederhana PKS tempatan. Menurutnya, penubuhan bank komersil tersebut bakal menyediakan kemudahan untuk golongan PKS termasuk bagi melakukan sebarang pinjaman. Dan kalau ini dapat dilaksanakan, ianya sudah tentu akan memberi banyak bantuan, banyak kemudahan untuk kita nak mengembangkan lagi perusahaan kecil dan sederhana kita. Sekarang ini, kalau kita nak memohon pinjaman, kadang-kadang certain amount tu terpaksa menunggu keputusan Kuala Lumpur. Dan bukan mudah tau. Kadang-kadang mengambil masa panjang. Beliau yang juga Menteri Perdagangan Antarabangsa, Industri dan Pelaburan Sarawak menambah, sejak penubuhan Bank Pembangunan Sarawak di BOS, kerajaan negeri telah dapat melaksanakan pelbagai projek strategik menerusi kaedah pembiayaan alternatif. Dalam hal itu, Dato' Amar Awang Tengah yakin penubuhan bank komersil itu akan memberikan banyak manfaat kepada Sarawak nanti. Masih dengan laporan di Miri, golongan ibu bapa perlu giat menggalakkan anak-anak mereka untuk melibatkan diri dalam aktiviti luar yang sehat serta berfaedah. Menurut Menteri Pengangkutan Sarawak, Dato' Sri Lee Kim Shin, ia bagi mengelakkan mereka daripada menghabiskan masa dengan gadget semata-mata. Jelasnya, terdapat ibu bapa yang mengadu bahawa apabila pulang ke rumah, anak-anak mereka terus bermain telefon pintar sehingga waktu petang dan mengabaikan pelajaran serta tidak menyertai aktiviti berfaedah. Oleh itu, katanya ibu bapa perlu melibatkan anak-anak dalam aktiviti sihat termasuk bersenam di taman awam. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan program Let's Have Fun Together Members Day Anjuran Persatuan Informasi Ibu Bapa Miri di Miri pada Ahad. Dalam hal itu, Dato' Sri Lee yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adus Nadin menyokong penganjuran program berkenaan yang dilihat dapat meningkatkan interaksi sesama peserta selain membentuk keluarga bahagia dengan penglibatan golongan ibu bapa bersama anak masing-masing. That's why in all the housing estates now in my area, all the open space, I have already converted that, developed that to become a recreational, mini recreational park. Look, I want all the people staying in the area go out, not with their children, and intermingle, mix each other. Know your neighbors. If they all stay at home, busy with their handphone or their computer, you don't even know who your neighbor. And the children also don't go out. It's very unhealthy. So this is where your association can help. They but encourage that parents should, whenever they have free time, bring their children out, become recreational park, have some recreational activities together. And that will create greater bonding between parents and children. Keperkembangan di Bau.
Bung Brata atau Gunung Brata merupakan permata bagi suku kaum Bidayo khasnya di daerah Bau. Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, lebih menarik apabila setiap tahun sambutan Hari Bung Brata pada 1 Mei diraikan secara besar-besaran. Menurutnya, ini sekaligus mempamerkan keistimewaan suku kaum Bidayo di mata dunia, terutamanya kepada pelancong luar negara. Piece of jewel that I see down here. Saya amat terpegun sekali melihat kecantikan apa yang dapat saya lihat hari ini, sama ada dari segi infranya, bangunan-bangunan yang ada, tapi juga dari segi khazanah. Beliau berkata demikian semasa menyempurnakan Majlis Perasmian Hari Bung Brata 2023 di Bung Brata Kampung Tembawang Sauh pada Isnin. Turut hadir Timbalan Menteri Pengangkutan Sarawak yang juga Adun Tasik Biru Datuk Henry Hari Jineb, Adun Opar Bilik Sujang, Adun Serembu Miro Simo, Pengerusi Bung Brata Heritage Association BBHA Datuk Peter Minas serta tetamu kehormat yang lain. Mengulas mengenai permohonan bagi perbekalan elektrik di Pusat Kebudayaan Bung Brata, Datuk Seri Abdul Karim menyatakan komitmen akan bekerjasama dengan Kementerian Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak menyambung bekalan elektrik ke Pusat Kebudayaan berkenaan. Ini kerana jelasnya Pusat Kebudayaan Bung Brata dapat dipromosikan dengan lebih meluas lagi dalam sektor ekopelancongan. Terdahulu ketika berucap, Datuk Peter Minas berkata, Bung Brata dibina semula untuk melestarikan sejarah kebudayaan kaum Bidayo. Paparan di Betong pula, Sarawak bertuah kerana ada unit hal ehwal agama-agama lain UNIFOR yang banyak membantu rumah ibadat penganut agama lain selain Islam seperti gereja, tokong dan pelbagai pertubuhan agama lain. Timbalan Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Datuk Gerard Rentap Jabu berkata, penubuhan UNIFOR memperlihatkan keprihatinan Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohri Tun Datuk Abang Openg di dalam memastikan semua rakyat dapat mengamalkan kebebasan beragama. Adun lara itu berkata demikian semasa berucap pada majlis makan malam sempena sambutan Hari Wesak dan sempena upacara pecah tanah Dewan Serbaguna Pertubuhan Agama Buddha Betong di Dewan Panglima Rentap Betong pada Ahad. Beliau turut berterima kasih kepada Pertubuhan Agama Buddha Betong yang banyak menjalankan aktiviti kemasyarakatan di Betong serta membantu insan-insan yang ditimpa musibah atau bencana. Sementara itu, Ahli Parlimen Betong Dr. Richard Rapu menyatakan kesediaannya untuk membantu mendapatkan dana tambahan dari pihak UNIFOR bagi Pertubuhan Agama Buddha Betong melengkapkan pembinaan Dewan Serbaguna tersebut. Terdahulu pada sebelah pagi, Datuk Gerard menyempurnakan simbolik upacara pecah tanah Dewan Serbaguna Pertubuhan Agama Buddha Betong sambil turut dihadiri Dr. Richard serta tetamu lain. Menurut Datuk Gerard, kos pembinaan Dewan tersebut berjumlah RM2.25 juta menerusi dana terkumpul yang sebahagiannya hasil sumbangan kerajaan beberapa tahun kebelakangan ini melalui UNIFOR dan geran projek kecil luar bandar MRP di samping sumbangan badan korporat dan pihak individu. Apabila siap kelak, Dewan berkenaan akan mempunyai kelengkapan bilik pentadbiran, ruang tetamu, bilik mesyuarat, ruang Dewan berhawa dingin dengan 3 buah gelanggang badminton dan dijangka dapat menampung sehingga 80 meja untuk mengadakan majlis. Manakala di Lundu, dengan kira-kira 1,000 warga daerah Lundu, khususnya penduduk dari kawasan Tanjung Datu, hadir bagi memeriahkan Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri N3 Tanjung Datu di Dewan Mahligai Gading Lundu pada Isnin. Rumah Terbuka Aidilfitri anjuran Adun Tanjung Datu, Azizul Anwar Adnan serta isteri itu mula dibanjiri masyarakat pelbagai kaum sejak 9 pagi meskipun penganjurannya bermula pada jam 10 pagi. Turut hadir bagi memeriahkan Majlis Rumah Terbuka ini adalah Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat merangkap Ahli Parlimen Santubong Datuk Seri Nancy Shukri, Adun Opar, Bilik Sujang serta Pegawai Daerah Lundu, Gastian Durani. Sekian edisi tengah hari bersama saya Hafizah Munirah. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial Lukas termasuk portal lukas.sarawak.gov.my dan Ukas channel di YouTube. Sebelum mengakhiri bulletin Ukas, saksikan sorotan Majlis Perasmian Hari Bung Brata 2023 di Bung Brata, Kampung Tembawang Sauh pada Isnin. Hashtag menyebar fakta, salam Ukas.
Jangan lupa.